kan? So, untuk video kali ni, kita akan buat ecoShop haul. Barang-barang rumah dan juga barang makanan. Enjoy! Okay, so untuk barang rumah, yang pertama, saya beli yang ni. Okay, jug ni dia warna putih. Cantik lah, very minimalist kan? Sebab tak suka lah macam colour-colour banyak sangat. So, daripada brand Kasa. Ini berapa liter tak sure, tapi besar jugalah kan. Ha, macam tu. Okay, so ni yang pertama. Dan yang kedua adalah this botol. Botol ni berapa liter ya? 1000 ml. Okay, yang ni. So dia ada tulisan sikit, be your own kind of beautiful. So yang ni saya beli 3. Ha, ni untuk letak air masak. Okay, ni dah letak lah contoh. Kalau nak letak air lain pun boleh juga. Tapi nak cuci tu macam susah sikit dah. Ni letak air masak lah. Okay, lepas tu apa ni? Dish washing punya ni. Ni daripada Genso punya brand. Okay, warna kuning. Lemon, crystal lemon. Okay, so yang ini adalah eyelash curler. Sebab saya punya dah rosak, jadi saya belilah yang ni. Dia tahan berapa lama saya pun tak tahu sebab tak try lagi, tak pernah beli lagi. Okay, so ni warna purple. Ada tinggal satu je tadi. Nasib baik ada ni. Okay, so untuk barang makanan, saya banyak beli macam tepung-tepung macam tu. Okay, so tepung yang orang kata famous jugalah kan. Ni, tepung ni. Tepung Bon Chef, tepung ayam goreng rangup serbaguna. Ni hot and spicy punya version lah. Okay, macam ni. So kalau nak goreng ayam ke, nak goreng ikan ke, nak try lah guna tepung ni. And then nak tengok sedap ke tak. Orang cakap sedap, nanti try lah kan. Okay, lepas tu saya beli tepung cucuk ikan bilis. Yang ni. Okay, so okay lah untuk minum petang ataupun untuk breakfast, baby apa semua kan. So nak try. So this one. Okay, lepas tu saya beli apa ni? Powder, salted egg cheese powder. Yang ni kalau makan dengan kentang, kalau makan dengan spaghetti boleh letak benda ni lah. So nak try sedap ke tak? Kalau sedap, saya akan beli lagi lah insyaAllah. Tapi kalau tak sedap, tak apalah. Okay, tak tahu sedap ke tak. Alright, this one adalah apa, cheese juga. Tapi yang ni instant nacho cheese powder. Rasanya yang ni biasa. Yang ni tak apa. Yang ni salted. Macam yang ni salted. Yang ni yang biasa. Macam tu. So ada dua jenis lah saya beli. Okay. So yeah, itu saja untuk video haul kali ni. Kita jumpa next haul akan datang. Bye.